Kau nak budak. Bengkur apa? Okey, nak kuat yang sungguh. Kau nak budak. Mai huli tai mai huli. Loh kebok. Loh kebok tu ini. Bakulan. Ya, ada dalawang bakulan. Okay, na bakulan. Hulog. Eh, kira. Dor ka ba? Dor mo. Mira sa ornilo. Ah, ornilo mo to. Ha? Ah, ornilo mo to ni plano. Dalawang piraso. Kau? Merubang tebuhe. Mana lagi? Oh, kebuke. Tak, oh itu. Nah. Nah lagi tu. Dekuk rupa. Tiba kulan. Kebuk. Besar kebuk. Bakulan. Okay.
Sabana balo balo nku ha nku am balo sibuk saya ane lembut ini sibuk saya lengguru. Ada keputul balok dia. Ini bang Selasa. Ah Selasa. Selasa ni. Sekarang Selasa. Okay. Tak Selasa ni. Okey. Dan kurbah. Awas. Okey. Degu degu bu tadi degu bu wah oh, lagi usah lagi no Liga ko sila anik 10 kilo oh. Sa dito. Sibuk sayo ra. Kaya. Sakya ng ilio. Ano yung nasakya? Ito ang nang guron. Tro to. Ngambak niya. Tu. Sakya ng ilio. Ito ang nang guron. Oh. Kini pambot niya. Ikot ang gango. Selasa. Cek. Ah, buksa ya lagi nih, gambar 10 kilo lagi. Ah, tak apa ni buk saya membuta. Dengkur apa? Okey, nak kuat yang sungguh. Ikan salah saka. Duar pokok-pokok. Kau menuntak no. Teguh bo. Kau nak silap sik untu buntak saya. Ngarong, kutu buntu. Sir kau ni.
Simbusan lah. Mau kurung. Gaming kagak oh. Tunggu hormat. Gamaya. Udah kebu. Bakula nang usah. Taik yang lakulan ke ini kan hidung ini ngasih kini lihat sakian memang kaya nato buyur kok masuk kok atau pelabo. Sa dere uma sa'yo.